السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن تبعه ونصره وواله. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والحادي إلى صراط المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا. اللهم ya Allah, kurniakan kepada kami ilmu yang bermanfaat, wa rizqan wasi'an, dan kurniakan pada kami rezeki yang luas, halalan tayyiban mubarakan fih, yang halal lagi baik dan penuh barakah padanya, wa amalan mutaqabbala, dan kurniakan kepada kami amalan yang diterima. Rabbana syarah lana sudurana, wahai Tuhan kami, lapangkanlah dada kami, wa yassir lana umurana, dan permudahkan segala urusan kami, wahlul 'uqdatam min lisanina yafqahu qawlana, dan bukalah simpulan lisan kami agar mereka faham kalam ucapan kami. Amin ya rabbal alamin. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Allah Ta'ala berfirman dalam Quran, tiap-tiap yang hidup itu pasti akan merasakan saat kematian. Para jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayat ini mengingatkan pada kita tentang perkara bersabit dengan soal kematian yang kita tak boleh nak lari. Tetapi bukanlah kematian itu benda yang menakutkan. Malah kita ni perlu buat persiapan. Kerana itulah Rasulullah SAW bersabda, al-maut ghanimatul mu'min. Kematian itu ghanimah bagi orang beriman. Ghanimah. Apa makna ghanimah? Kalau kita pergi perang zaman dulu-dulu, pergi perang, orang kafir kalau perang dia bawa harta benda. Kalau kalah, harta itu jadi harta rampasan, dipanggil ghanimah. Maka harta itu akan dibahagikan kepada tentera-tentera yang menyertai perang. Dapatlah mereka dipanggil harta ghanimah. Maka orang yang beriman bila mati, hadirin hadirat, mereka juga akan mendapat ghanimah. Amalan-amalan yang mereka lakukan atas dunia ni, kita tak nampak lagi balasan-balasan. Kalau nampak balasan segera ni penuh surau ni. Silap-silap kita semayang kat luar tak dapat masuk. Oleh kerana tak nampak balasan atas dunia, lepas mati baru nampak itu. Kerana itulah kata Abdullah bin Abbas, kalau orang mati itu sudah dimandi, sudah sembahyang, segera akan bawa dia ke tanah kuburan. Kerana dia melihat balasan-balasannya. Kalau dilambat-lambatkan, nanti si mati berkata, mengapa dilambat-lambatkan aku mendapat balasan kebaikan itu? Atau ghanimah. Jadi kematian ini bukanlah benda yang menakutkan kita, tetapi busyara
Busyral mu'min, berita gembira yang disampaikan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam pada kita. Cuma baki-bakinya kita buat persiapan supaya betul-betul jadi orang yang mendapat ghanimah, dapat dipanggil keuntungan. Batu Nabi sebut ghanimatul mu'min, ghanimah bagi orang yang ada iman. Jadi perkasakan iman kita. Itu sebagai muqaddimah sebelum kita masuk bincang tentang perkara yang bersabit, adab-adab, amalan-amalan yang telah diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghadapi saat-saat kematian ini. Para jemaah yang dirahmati Allah, itu sebagai ingatan kita lah. Sebab kita memang takut juga nak mati, bukan tak takut. Yang kita takut itu sebenarnya ialah adakah amal kita ni Allah terima atau tak terima. Kalau terima, gembira kita tuan. Sebab bila mati, kalau baca hadis yang lain, kalau mati orang-orang beriman yang soleh dihimpunkan dekat illiyin bersama roh orang-orang yang soleh. Dihimpunkan bersama orang soleh. Orang kafir, orang yang tidak soleh dihimpunkan dekat sijin. Di situ himpunan orang-orang kafir. Jadi atas dunia ni kita berhimpun ramai-ramai. Kat surau masjid ya kita berhimpun sama orang Islam. Kat luar tu macam-macam orang ada kata. Yang kafir, yang beriman, yang semayang, yang tak mayang, yang taat, yang maksiat. Atas dunia Syekh. Tapi mati besok, ruhnya bersama para salihin, orang soleh aja. Orang kafir tak jumpa situ, dia tempat lain. Jadi kita ni buat persiapan biar jadi orang soleh. Biar kita jadi orang soleh. Sebab tu lepas wuduk jangan lupa berdoa. Apa doa lepas wuduk tuan-tuan? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawwabin. Ya Allah, jadikan aku ni orang yang bertaubat. Wa ja'alni minal mutatahhirin, jadikan aku orang yang selalu bersihkan diri. Wa ja'alni min ibadika as-salihin, ya Allah jadikan aku hamba-Mu yang saleh. Minta jadi orang saleh kita ni. Baik, itu muqaddimah dia Syekh. Muqaddimah supaya kita ni melihat kematian busyara, berita gembira yang telah disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuma baki-baki kita yang masih hidup apa yang kita nak buat, maka diajarkan pada kita oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam bab yang telah kita sebutkan dahulu, antaranya menyebutkan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sambung kita hari ini. Maka surat 280 bab yang ketiga. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala, kata al-Imam An-Nawawi rahimahullah. Doa ketika mendengar khabar kematian teman-teman rakan-rakan. Rawaina fi kitab Ibn Sunni. Kata Imam Nawawi, kami riwayatkan. Kenapa Imam Nawawi guna kami? Kerana Imam Nawawi mengambil sanad hadis daripada gurunya kepada gurunya, sampailah riwayat itu kepada Ibn Sunni, kepada Imam Bukhari, Imam Muslim. Itu maksud kami. Kerana sanadnya sampai kepada ulama-ulama hadis. Yang ulama-ulama ini pula sanadnya sampai pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mutawaliyat, berhubung, bersambung-sambung dia punya sanadnya itu. Itu maksud kami itu. Jadi kata Imam Nawawi, kami riwayatkan dalam kitab Ibn Sunni daripada Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Kita baca radhiyallahu anhuma kerana Ibn Abbas ni dua orang sahabat Nabi, namanya Abdullah bin Abbas. Abdullah sepupu Nabi, Al-Abbas pak saudara Nabi radhiyallahu anhuma. Beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, al-mautu faza'un fa idza balagha ahadukum wafatu akhihi falyaqul inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa inna ila rabbina lamunqalibun Allahumma aktubhu indaka fil muhsinin waj'al kitabahu fi 'illiyyin واخلفه في أهله في الغابرين ولا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. Arti sabda Nabi, al-mautu faza', kematian ini perkara yang mengejutkan. Faza'un,
Memang tuan-tuan, mati ni dia tak tunggu tua. Tak syarat tua mati, yang muda pun mati. Tak syarat sakit, yang sihat pun mati, yang sakit tak mati-mati pada. Dia tak syarat sakit, dia tak syarat tua, dia tak syarat kaya, tak syarat miskin, tak. Fazak, kadang-kadang tak sangka mati. Itu namanya kematian ni benda yang mengejutkan. Ada orang tengah ceramah mati ada. Ia dengar kuliah mati pada, dan dengar kuliah tidur tak bangkit-bangkit. Sekian dimaklumkan, try lah pejam mata tengok. Baik. Benda mengejut bagi kejut tak? Fazak, Nabi kata mati ni dia mengejut. Semalam tengok sihat, hari ni tengok mati dah dia. Fa idza balagha ahadukum wafatu akhihi, apabila salah seorang daripada kamu mendengar khabar kematian saudaranya, hendaklah dia mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Falyaqul, maknanya bacalah, sebutlah. Jadi jangan WhatsApp aja. Ini kadang-kadang kita WhatsApp aja. WhatsApp inna lillah, baca dah, baca saja. Habis tu yang dia WhatsApp, dia nak mengingatkan kita supaya baca. Falyaqul, sebut olehmu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kemudian doakan si mati, wa inna ila rabbina lamunqalibun. Maknanya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kami ni adalah milik Allah. Sesungguhnya kepada Allah kami, kita ni kembali. Wa inna ila rabbina lamunqalibun. Sungguhnya pada Allah kita kembali. Allahumma ktubhu indaka fil muhsinin, ya Allah. Uktubhu, jadikanlah dia di sisimu termasuk golongan muhsinin, orang baik-baik itu. Doakan si mati masuk golongan orang baik-baik. Dan waj'al kitabahu fi illiyin, tempatkanlah buku catatan amalnya di illiyin. Illiyin ini tempat himpunan amal orang-orang soleh di tingkat langit yang keempat. Situ dihimpunkan buku amal orang soleh. Adapun amal orang-orang kafir dihimpunkan dekat Sijjin, kitabun marqum itu. Itu tempat himpunan orang-orang soleh. Buku amalnya di illiyin. Wakhlufhu fi ahlihi fil ghabirin, gantikanlah dia pada keluarganya yang tertinggal. Wakhlufhu, berilah gantian. Minta Allah gantikan yang lebih baik kepada ahli keluarga yang ditinggalkannya. Wala tahrimna ajrahu, ya Allah, jangan engkau halang kami daripada mendapat pahalanya. Rupanya mendengar kematian ini kita terima, kita redha, dapat pahala. Minta ya Allah jangan halang kita mendapat pahala di atas musibah itu. Wala taftinna ba'dahu, dan janganlah engkau sesatkan kami selepasnya. Ini doa kita hadirin hadirat pada sahabat-sahabat yang telah meninggalkan kita bila dengar kematiannya. Ini beberapa kaedah yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila mendengar berita-berita kematian. Kalau buka dalam riwayat-riwayat yang lain yang lepas, kita dah sebutkan bagaimana mendoakan si mati dengan beberapa doa. Tapi yang penting di situ ialah kita doakan mereka itu sebaik-baiknya doa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini. Tetapi kalau kita nak doakan yang lain pun boleh, asalkan doa itu memberi manfaat kepada si mati. Ya Allah, kau luaskanlah kuburannya, sebagaimana dalam riwayat-riwayat yang lain diajarkan begitu. Ya Allah, wa afsah, minta Allah Ta'ala luaskan qabrahu, tanah kuburnya. Ya Allah, wa nawwirhu, engkau cahayakanlah kuburannya. Itu dalam riwayat yang lain disebutkan doa yang demikian. Para jemaah rahmati Allah, di sinilah kita mengambil petunjuk dan faham mustahaknya kita ni cari kawan-kawan yang baik sebelum mati ni. Minta cari kawan-kawan yang baik, kawan-kawan yang sering mendoakan kita. Itulah namanya persiapan. Bukankah kawan-kawan itu juga boleh memberi manfaat kepada yang lain? Cari kawan-kawan yang soleh, yang baik-baik ini.
Mati kita dia pun mendoakan kita. Alhamdulillah. Ini kita mati dikirimkan lagunya. Hingga akhir nanti lagu dia. Lagu ni kutujukan kepada arwah si fulan sahabat karibku. Lagu nyanyian Alikat hingga akhir nanti. La ilaha illallah. Malang sungguh saya dapat kawan macam tu. Kita hendak kawan yang mendoakan kita, yang sedekah pahalanya dikirimkan pada kita. Kita hendak begitu. Ini antara yang diajarkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, mendoakan sama-sama kita. Paling tidak pun kita doakan semoga rohnya dihimpunkan dengan golongan orang soleh, para salihin. Minta ya Allah, uktubhu indaka fil muhsinin. Jadikanlah dia di sisimu termasuk golongan orang yang baik-baik itu. Para hadirin, para jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Baik. Ini antara banyak lagi kalau nak tengok hadis-hadis yang diajarkan oleh Rasulullah, doa yang diajarkan oleh Rasul. Antaranya yang kita dah bacakan muka surat 276 itu. Bagaimana Rasulullah mendoakan Abu Salamah, warfa' darajatahu fil mahdiyin, ya Allah engkau angkatlah darjatnya di kalangan orang yang dapat petunjuk hidayah, wa khlufhu fi aqibihi fil ghabirin, engkau gantikanlah keluarga yang ditinggalkan ini dengan gantian yang baik, wafsah lahu fi qabrihi, luaskanlah kuburannya, wa nawir lahu fihi, cahayakanlah kuburnya. Itulah hadirin hadirat, tak boleh baca ke Arab, baca kop Melayu. Yang penting kita doakan mereka. Malah Rasulullah sendiri berpesan pada para sahabat, istaghfiru li akhikum, mintakan ampun untuk saudara kamu ni. Kita pun pergi ziarah kuburnya ataupun hantar dia ke tanah kuburan, Allah maghfir lahu warhamhu, ya Allah ampunkanlah si mati ni, rahmatilah dia ya Allah. Kalau tak boleh hadir pun dari jauh doakan dia, Allah maghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'afu anhu. Itulah kawan hadirin hadirat. Itu kawan. Biar kawan-kawan mendoakan kita. Ini kita hendak begitulah. Maka itu dia pesankan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, cari kawan-kawan yang baik. Allah sendiri menyebut dalam Al-Quran, al-akhilla yauma idzin ba'dhum li ba'din adu illa al-muttaqin. Dalam surah Az-Zukhruf Allah berfirman, kawan-kawan ni hari akhirat nanti setengahnya jadi musuh ya. Setengah kawan jadi musuh, setengah yang lain atas dunia ni kawan, ke akhirat masuk musuh. Illa, kecuali al-muttaqin, kawan dari golongan orang yang bertakwa. Ini bukan musuh kita. Inilah sahabat kita yang sebenar-benarnya. Maka cari kawan-kawan yang bertakwa. Al-akhilla, surah Az-Zukhruf. Saya lupa ya, ayat 46 kalau tak silap. Itu atau ayat 34. Cek balik nantilah. Taib. Jadi Allah Ta'ala mengingatkan pada kita kawan-kawan ni, setengahnya jadi musuh. Tapi illa, ada kecuali. Orang takwa itu kawan yang benar. Orang mukmin itu kawan yang benar. Walaupun kita dah tak ada, tetap dia mendoakan kita itu. Ini yang pertama yang diajarkan oleh Rasulullah bila dengar khabar kematian kawan-kawan rakan-rakan kita. Bab seterusnya, doa ketika mendengar khabar kematian musuh Islam. Kata Imam Nawawi, rawaina, kami riwayatkan lagi di dalam kitab Ibn Sunni daripada Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, namanya Abdullah bin Mas'ud, dipanggil digelar Ibnu Mas'ud. Beliau berkata, saya mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan saya katakan, ya Rasulullah, Allah telah membunuh Abu Jahal. Baginda bersabda, alhamdulillah alladzi nasara abdah wa a'azza dinah. Alhamdulillah, segala pujian bagi Allah, alladzi nasara abdah, yang telah menolong hambanya dan memuliakan agamanya. Ini kalau mati orang yang namanya musuh Islam. Ini peristiwa ini berlaku dalam perang Badar Al-Kubra, tahun yang kedua daripada hijrah Rasul sallallahu alaihi wasallam, di mana dalam peperangan Badar ini
terbunuhnya Abu Jahal, Uqbah, Utbah, Syaibah, Umayyah bin Khalaf, beberapa pembesar Quraisy yang pernah menghina Rasulullah di Mekah, mereka mati dalam perang Badar, lalu dihumbankan dalam telaga Kulaib, humbankan semua dalam telaga itu. Lalu Abdullah Mas'ud jumpa Nabi, beritahu, ya Rasulullah, Allah telah membunuh Abu Jahal. Abu Jahal ini seorang manusia yang paling jahat di zaman Nabi SAW. Sehingga Rasulullah pernah bersabda, inilah Fir'aun zaman kita ni. Jahatnya Abu Jahal sehingga Rasulullah menggelar Fir'aun zaman kita dia ni. Para jemaah rahmati Allah tu, Abu Jahal tu. Walaupun kata para ulama, orang yang disebut dalam Quran Abu Lahab, tapi yang paling jahat Abu Jahal. Abu Lahab tu disebut dalam Quran, tabat yada Abi Lahab watab. Secara spesifik disebut nama Abu Lahab. Tapi yang paling jahat dalam sejarah memerangi Rasulullah, Abu Jahal. Jahat sungguh dia. Sehingga bila mati Abu Jahal ni, Rasulullah sebut alhamdulillah. Ini kita pun begitu. Bila mati orang yang memusuhi agama Allah Ta'ala, kita tak boleh kata rest in peace. Semoga rohnya damai di sana. Nak pergi siapa dia? Dia musuh Islam. Bukan saja tuan-tuan, orang yang memusuhi Islam, mereka yang memerangi Islam. Timbul persoalan di kalangan alim ulama, bagaimana kalau sekiranya yang mati itu orang kafir? Orang kafir ni boleh tak kita doakan dia dengan kemuliaan? Timbul persoalan dibincangkan oleh para ulama berhubung dengan, jangankan kata orang yang memang memusuhi Islam, memerangi Islam, tak boleh kita doakan. Bagaimana kalau dia itu sendiri kafir? Dalam sejarahnya dia tidak memusuhi Islam. Baik. Maka dalam bab orang musuhi Islam ini pun kita tak boleh nak mendoakan pada mereka lepas mati. Ini cerita lepas mati. Kalau masih hidup itu memang itu kita tak nafikan. Mendoakan mereka mendapat hidayah pernah dilakukan oleh Rasulullah SAW sendiri. Apabila orang mengadu tentang seorang bernama Daus, mereka bawa aduan, Daus ni telah kafir, dia dah jadi kafir dah. Lalu minta Rasulullah mendoakan laknat atas Daus itu. Nabi doakan pada dia, Nabi kata semoga Allah beri hidayah pada dia. Jadi minta pada orang yang hidup hidayah itu tak ada masalah. Malah mendoakan orang yang bukan Islam supaya diberi kesihatan afiat pun tak ada masalah. Itu cerita orang yang hidup. Tapi cerita orang mati ni, cerita orang yang mati, Al-Quran menyebutkan secara khusus, ma kana lin nabi walladzina amanu an yastaghfiru lil musyrikin walau kanu uli qurba. Allah berfirman, ma kana lin nabi, tak boleh bagi nabi, walladzina amanu, dan orang yang beriman itu, an yastaghfiru lil musyrikin, mereka nak mintakan ampun kepada orang musyrik. Musyrik ni orang sembah berhala, orang yang terang-terang melakukan kekufuran, mereka yang dipanggil tak beriman pada Allah Ta'ala, walau kanu uli qurba, sekalipun mereka itu kaum keluarga, tak boleh kita nak doakan mereka selepas mati. Maka disebutkan dalam tafsir At-Tabari al-ayah, bahawa ayat ini anna nahya min Allah, sesungguhnya ada larangan daripada Allah untuk minta ampun bagi orang yang musyrik. Bila sebut musyrikin, orang yang menduakan Allah, menyembah selain Allah Ta'ala, lepas mati mereka tak boleh. Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, setelah jelas terang nyata annahum ashabul jahim, bahawa mereka itu adalah dari kalangan orang dipanggil penghuni neraka. Maka ayat ini memberi ingat pada kita, menerangkan bahawasanya orang yang mati dalam keadaan kafir itu, memang ulama-ulama kata tak bolehlah kita nak doakan dia rest in peace ke.
Cuma semalam ada orang tanya saya soalan, kalau tak boleh doakan RSP, boleh tak kita doakan go to hell? Saya kata kasar juga bahasa ni. Dah tak boleh rest in peace, go to hell. Beginilah tuan-tuan, walaupun Islam ini tak mendoakan mereka, tapi kita tak boleh berkasar dengan yang masih hidup. Tak boleh cakap begitulah. Cuma kita boleh memberi ucapan takziah pada keluarga, boleh. Mendoakan keluarganya supaya bersabar, boleh. Minta mereka bertenang, boleh. Minta supaya mereka itu apalagi yang diajarkan oleh agama kita, jangan meraung. Sebagaimana yang Nabi sebut dah, jangan meraung. Ini ujian Allah Ta'ala. Kita berdakwah pada mereka bahawa ini pinjaman Allah Ta'ala. Inna lillah, sungguhnya kita ni milik Allah, pada Allah kita semua balik. Itu tak apa, kita dalam bentuk mengingatkan mereka tentang ujian cobaan itu tidak menjadi masalah. Cuma yang tak bolehnya kita mendoakan orang yang dah mati itu supaya mendapat keamanan, supaya Allah beri keselamatan. Allah Ta'ala sebut, disebutkan dalam tafsir At-Tabari, di mana sekumpulan ulama dalam menafsirkan ayat ini, tak sepatutnya bagi Nabi dan orang beriman memintakan ampun kepada Allah untuk orang musyrik, walaupun dari kalangan kaum kerabatnya. Bahawa larangan Allah itu jangan minta ampun bagi kaum musyrikin ini jelas setelah matinya, dan jelas matinya itu dalam keadaan syirik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun kalau masih hidup, maka tidak ada yang menghalang untuk kita doakan dia mendapat hidayah, mendapat keselamatan, kesihatan, itu tak mengapa. Inilah pendapat yang dipilih oleh para ulama, dan Imam Al-Qurtubi juga menyebutkan dalam tafsirnya, waqad qala katsirun minal ulama, di mana kebanyakan alim ulama mengatakan la ba'sa an yad'u ar-rajulu li abawayhi al-kafirin. Tak mengapa kalau mendoakan kedua ibu ayahnya yang kafir, mendoakan kaum keluarga yang kafir di masa hidup mereka. Mendoakan, karena kita pun disuruh mendoakan ini waktu hidup, minta ampun untuk keduanya, minta hidayah, minta diberi kesihatan, macam kita juga berdoa untuk kita. Kata Imam Qurtubi, fa amma man mata, adapun orang yang dah mati, faqad inqata'a anhu ar-raja fala yud'a lahu, adapun orang yang dah mati sesungguhnya terputuslah hubungan dipanggil doa kita tadi, bukan hubungan keluarga. Hubungan doa kita dengan mereka tu dah tak ada lagi alaqah. Ar-raja, nak rayu pada Allah, dah tak ada. Fala yud'a lahu, tak boleh nak doakan mereka. Kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, kanu yastaghfiruna limautahum. Kata Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, dahulu orang minta ampun untuk orang mati di kalangan mereka. Maka Allah turunkan ayat ini, ayat yang menyebutkan larangan meminta ampun pada orang kafir yang dah mati. Namun mereka tidak dilarang, kata Ibnu Abbas, kalau nak minta ampun untuk yang masih hidup di kalangan mereka. Yang tak boleh ni kalau dah meninggal. Kalau begitu, inilah pendapat yang rajih, yang kuat, bersandarkan dalil daripada Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apatah lagi kalau dia musuh Islam, memerangi Islam, jelas kita kena sebut alhamdulillah. Alhamdulillah, sebagaimana yang diucapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alladzi nasara 'abdah, Nabi bersabda kepada Allah yang telah memberi pertolongan pada hambanya, wa a'azza dinah, yang telah memuliakan agamanya. Para jemaah rahmat Allah, itu cerita bab doa. Baik, bagaimana pula kalau menziarahinya? Menziarahi non-muslim yang mati, yang ini tidak ada larangannya. Kerana Sayyidina Ali bin Abi Talib juga pernah menziarahi, malah mengiring ayahnya Abu Talib yang mati itu.
Sayyidina Ali iring sampai ke tanah kuburan tu. Malah jelas dalam beberapa riwayat bukan saja mengiring sampai ke peringkat dipanggil dia sebagai ahli keluarga kan. Kan Islam tak menghalang. Cuma yang dilarang itu kalau sekiranya mereka melakukan upacara keagamaan. Ya. Kalau melakukan upacara keagamaan memang itu dilarang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kena pastikanlah mana upacara agama. Adapun untuk menyempurnakan itu tidak ada larangan sebab kadang-kala dipanggil itu juga tanggungjawab. Kalau tidak mayat tu nanti menjadi busuk atas bumi ini. Tanamkan jugalah dia. Cuma tak boleh lah tanam macam cara orang Islam tu. Tanam cara dia, ada family dia. Hadirin para jemaah yang dirahmati Allah. Jadi saya nak Ali sendiri ziarah sebab saya ingat masa bekerja dulu. Jadi adalah bos-bos ini, dia punya kawan-kawan dia pergi gereja. Jadi isu. Orang marah, kenapa bos pergi gereja ni? Dia bukan pergi semayang. Pergi ziarah kawan-kawan yang sama-sama dalam sektor korporat itu. Yang mustahak jangan melakukan upacara keagamaan itu. Sekadar nak ziarah, sekadar bagi takziah, itu tak jadi masalah. Nak menenangkan keluarganya. Hadirin para jemaah yang dirahmati Allah Taala sekalian ya. Tayyib. Ini kita bincang dalam bab mendengar berita kematian musuh-musuh agama Allah. Jadi tidak ada ucapan rest in peace, yang hanya boleh condolence lah, takziah pada mereka. Sabarlah atas ujian tu, tak apa. Memang Islam pun suruh kita sabar. Kita pun kena ajar mereka sabarlah. Ini ujian Allah, semuanya milik Allah Ta'ala. Beritahu dia semua milik Allah Ta'ala. Kod dengan kita bercakap begitu, dia pun teringat, ya tak ya juga. Dapat hidayah, dia mana tahu kan. Jangan kita jadi dia kena jadi macam kita. Dia kena ikut kita. Baik tu dalam dakwah, kita bukan berubah dengan keadaan. Keadaan kena berubah dengan kita. Kita yang mengubah keadaan, bukan keadaan mengubah kita. Kita masih tetap dengan Islam. Mereka yang kena ikut Islam, bukan Islam nak ikut mereka tu. Itu dakwah tuan-tuan. Kita mengajak, bukan mengejek. Kita menerang, bukan menyerang mereka. Kita kena dipanggil tetap atas dasar kita. Itu dakwah kita. Ini yang kita takut, kita ikut dia, bukan dia ikut kita pula. Sama-sama pula kita meraung macam dia meraung tu. Ni saya sebut ni sebab saya budak kampung. Dulu kampung memang kalau non-Muslim ni mati, dia ada masa hari akhir tu dia ada upacara meraung. Meraung tu. Kalau family dia tak meraung, dia rotan. Malah kalau lagi ramai meraung, dia rasa banyak pahala. Sampai dalam hadis akan datang bab kelima tu, Nabi sebut laisa minna, ni bukan umat aku. Nabi kata bukan umat kita macam ni. Siapa yang bila berlaku kematian, latamal hudud wa syaqqal juyub. Latamal hudud bawah tu, tampar pipi, rebang pipi, robek rambut ni, robek dada baju ni, robek. Kalau anak dara boleh kira Syekh, ni tua janda. Buang karentun. Tapi bukan saya nak sebut tu, meraung wada'a bid'awal jahiliyah. Nabi kata bercakap macam puak-puak jahiliyah. Nabi kata ni bukan umat kita macam ni. Sampai Nabi tak kumat tuan-tuan. Jadi golongan-golongan ni Hindu ke, memang macam itulah mereka. Jadi cerita kampung saya, masa tu saya budak lagi, meninggal toke Taichang, toke kilang getah. Oh masa tu toke besar kilang getah mati tuan-tuan tak. Di upahnya siapa yang meraung, dia bagi RM10. Masa tu RM10 saya besar. Yalah gula 10 sen dapat 5 masa tu. Tuan-tuan ni macam dah lupa je zaman dulu. Kan ais kepal masa tu kan 30 sen. Tak apalah, tak ingat. RM10 je. Jadi budak-budak Melayu kita ni ambil upah, meraung, menangis, ambil upahnya RM10. Dia kata bukan susah sangat. Dia kata bubuh bawang dalam sapu tangan tu, gosok mata, keluar yang mata. Dia kata dapat RM10. Masa tu saya budak, tidak terpengaruh juga rasa itu. Kita masa tu penakut. Memang rumah saya ni tempat laluan. Orang bawa, dipanggil apa, mayat pergi ke tanah jirat kubur Cina tu. Laluan depan mana? Sampai saya tengok lori yang lalu bawa mayat tu, saya tahu yang mati tu laki ke perempuan. Expert kita Syekh. Tengok lori tu kita tahu yang mati tu laki perempuan.
Dia ada lagu dia, lagu dung dung dung. Dia ada lagu tarian naga, dia ada lagu Cina mati, lain. Tak sama je. Kita dengar lagu tu kita tahu orang mati ke tarian naga. Oh, makam kita tinggi je. Sebab depan rumah saya tu memang private school, Chinese private school, Pehua private school. Memang dia orang berlatih tiap-tiap minggu main gendang. Allah Rabbi dah. Sampai tahu tu kita orang tengok lori tu lalu. Kita orang tahu ni sebab dia orang begini, kalau kepala tu kepala naga, yang mati tu laki-laki. Kalau kepala tu kepala singa, yang mati tu perempuan. Tu kita orang tengok lori tu, mati. Hebat masa tu makam tinggi. Tinggi tak tinggi lah. Depan rumah saya masa tu padang, tempat bakar rumah kertas. Rumah kertas kim keruh. Bakar kereta kertas kim. Sekarang dah tak ada. Tak ada dah. Tanya dia, tak ada lagi. Tak ada, dia kata sekarang ni tak payah bakar. Bakar kad kredit cukup, cucuk sana dia kata. Engkau pun bida'ah juga aku. Dia buat bida'ah sama dia sekarang ni. Bakar kad kredit dia cucuk sana. Dia pada mazhab-mazhab dia, sebab dia pun dah pening sama-sama dia. Yalah, hadirin. Baik, habis tajuk kita. Jadi kesimpulannya para jemaah yang dirahmati Allah, inilah yang petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita ni jadilah kawan-kawan yang baik yang sentiasa mendoakan sama-sama kita. Sebab tu nak tengok kawan yang baik ini, antaranya ialah mereka yang mendoakan kita di masa hidup dan lepas mati kita. Macam mana kita nak tahu dia doakan kita lepas mati? Tengok kawan kita yang mati, dia tolong datang doa ke tak? Kalau dia tolong doakan kawan-kawan kita yang dah mati, maknanya kalau kita mati ada harapan dia doakan kita. Tapi kalau waktu hidup pun dia buat aja tu. Jadi nak buat kawan macam ni kena fikir 5-60 kali juga lah. Itu yang pertama tuan-tuan, kawan yang baik. Kawan yang baik ni yang kedua ni tuan-tuan, kita tengok dia mengingatkan kita pada Allah Ta'ala. Kita tengok dia teringat, aku tak sembahyang lagi ni. Kita tak cakap pun, aku belum maghrib kita tak sebut, tengok kita. Itu namanya kawan yang baik tu. Dia pakai seluar pendek, nampak kita, alamak Ustaz, sorry Ustaz, seluar panjang basah Ustaz. Kita tak tanya pun. Atau kawan baik je. Kawan yang masalah ni, tengok dia teringat karaoke. Tu bahaya tu. Tengok dia teringat balik benda-benda lara tu bahaya je. Pakai seluar pendek tengok kita pun makin singkat pula seluar dia tu. Tak ada rasa berdosa, tak ada rasa bersalah tu. Jadi kita ni jadilah kawan-kawan yang baik yang demikian keadaannya. InsyaAllah kita sambung lagi pada bab akan datang. Haram meratap meraung ke atas orang mati, berseru dengan seruan jahiliyah. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Dua hadis yang kita baca malam ini, pertama mendoakan sama kita yang beriman, kedua mengucapkan alhamdulillah dengan kematian musuh-musuh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bismillah sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una wa zidna ilman nafi'a ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Fataqabbalallahu minna wa minkum. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta